Suruhanjaya Sekuriti Malaysia ASC mengeluarkan dua kertas perundingan untuk mendapatkan maklum balas orang ramai mengenai rangka kerja bagi tawaran shilling awal ICO dan pandanan hartanah ramai. ICO merupakan kaedah pengumpulan dana alternatif yang memanfaatkan teknologi lejar teragih termasuk rantaian blok atau blockchain. Ia melibatkan penerbitan token digital oleh penerbit yang berhasrat mengumpul dana untuk projek atau usaha niaga. Kertas perundingan tersebut membincangkan rangka kerja yang dicadangkan antara lain untuk kelayakan penerbit, keperluan bagi pensahiran yang tulus dan mencukupi serta penggunaan hasil ICO. Kertas perundingan kedua mengenai rangka kerja pendanaan hartanah ramai merupakan susulan daripada pengumuman bajet 2019 yang mengenal pasti platform pendanaan ramai sebagai saluran bagi sumber pendanaan alternatif kepada pembeli rumah kali pertama di samping menjadikan pelabur akses kepada kelas aset baharu. Kedua-dua kertas perundingan boleh didapati di laman sesawang AC dan orang ramai boleh mengemukakan komen mereka di email yang tertera sebelum 29 Mac 2019.